Hello, my boy is Zidane. Yeah, Omri. Omri, this is my Instagram. Sting me too. Selamat datang ke Omri Mobile Legend. Bukan kau Mobile Legend. Eh, sama juga. Kau pun aku welcome back. Aku back to Omri lah. Kau daripada 3 bulan tak datang balik. So, aku punya perasaan berat macam mana berat lagi orang itu. Dia perasaan happy lah. Sebab aku masa aku nak balik, aku dah apply cuti kan. 15 tak silap. 16 hari, 16 March. Sampai ke Kelantan, besok kan I got call. Eh, kan kena masuk tu, sebab tak boleh masuk. Alamak, aku cuti. So, 5 bulan tak kerja kan. Tak kerja, lepas tu Azhar bilang, nanti kan standby lah. Lepas tu standby aku kan dah boleh masuk. Aku ada datang kan, JB. Dia actually dah sampai ke checkpoint Singapore. Singapore dah sampai. Kena halau tu. Kena balik. Tapi bayangkan aku dari Kelantan sampai ke JB, besok kan aku pergi barang, masuk Singapura, kena return balik. Lepas tu aku balik JB, aku balik tak lama, aku tak boleh masuk, aku balik Kelantan balik. Bayangkan lah, pengorbanan kat situ nampak tau. Kalau ni aku beri yang bermakna nampak apa ni. Bapa tu setia lagi kan? Yes. Aku selesa lah kat sini, kerja, bos pun okey, bos eh. I don't know. Ke seluar ya, seluar pula. You need passion. So we lack of those bubble yang berpassionate. Small community, very small community compared to like Indonesia. Banyak so bersifat saya bubble Indonesia as Indonesia. Represent. But Singapore is a bit tough. Tapi serius. Macam dulu, Obrey pernah do bubble semua. Yes, correct. Then, sekali Kimi masuk, then Kimi. Betul. Ya, aku nak cuba aku tengok orang, make sure orang tu tak rasa macam itu. Aku nak belajar, aku nak
tak tahulah macam mana ni benda. Jadi bila aku approach ada lah tu kedai ni. So kat situ baru kamu minat dah. Belajar je. Belum lagi minat nak. Tak penting aku nak belajar aje. Apa beza minat dengan belajar? Tak belajar aja. Aku tak nak jadi bagus. Ya just nak tahu je. Nak tahu macam mana orang di sana aku orang fikir apa apa. Nak tahu gitu je. Jadi kalau aku tengok macam rasa syok lah. Aku tengok orang suka penting. Sekali bila aku jejak kat Umri ni, It's a change of environment lah. Pasal aku belajar slow ke dulu. Okay. Bila aku masuk sini, aku terus kena belajar fail. Jadi aku kena macam biasa lah. Ada bubble kat Umri ni dulu pun tegur-tegur aku. Aku bilang kau lah yang bila ada tegur aku, aku mimpi tak bagus ni. Aku belajar. Tapi bila aku dah dapat fail aku, muka klien tu yang dia senyum tu lah, buat aku tarik balik ke bubble. Dan itu. Ya, tanya kau. Apa perasaan kau bila kau resign daripada SMRT? Oh, masuk hutan juga. Oh, bro, this semalam dah sebut mas. Okay, basically, I've been barbering for part time only for the last 5 years. But I really want to go at barbershop lah. Macam aku tu nak kerja barbershop. But I don't have the opportunity yet because I have family to feed. Yes, you know. And when I quit SMRT to join barbering, it was a happy thing for me to do lah. It's a really joy lah. Aku feel very... For you lah. For me lah. For you lah. But for your family or what? Oh, what yeah. So, it was a very happy thing. Then when I break down the news to my family, they were quite disappointed lah. Macam a bit down because it's like this COVID. Yeah. And SMRT is a stable job. You know, it's a semi-government job. But why I choose barbering today? Because I know and feel that one fine day I know myself that if I follow my passion, it's gonna go somewhere lah. Instead of me stagnant there, just bapa. I won't go where, I won't go anywhere lah. So when I step inside to barbering, when I quit, it was a whole new experience lah. But now I think my family wrong lah. That I can still quit. Okay bro, my wife, welcome to home break. That's one of the reasons for us to order tak payah barbering. Guys, all the Singaporean barbers, if you really want to be a barber, you guys can earn. You have not to worry about the money and everything. You guys can really earn to be a barber. Don't be scared to just listen to the stereotype saying that to get government job, to get a secure job, you know. Don't listen to that stereotype. I think if you follow your passion, you have the discipline to do it, I think it's all so good, guys. It's all good. Most of my uncles are from barbering. So do you think barbering cannot earn? You see, in fact, before that I was thinking that way. But what do you think that way? What do you think that way? Like that money? Just... Stereotype? Yeah, just... That mindset that like, who won't go for one. Okay, then? So it started to twist my mind that my cousin, this is also a barber. This is one of the boss now. That changed my mindset then. So basically I was doing apprentice in one of the shops. After that, I decided to do my own home base. Alright. This is 3 years back. Yeah. So your home base really 3 years now? Yeah. Why you don't go to a barber shop? Honestly, the reason why I never go shop is I want to practice my own fit. For me, I don't know about you, but for me, like, when I don't have a person that is higher than me, that can fit better than me, I cannot do it. That's the reason why I went to shop to them. Oh. That's the reason why I went to shop to them. Baby, kau tak lah? Ya, saya. Cantik kau tahu apa ni? Nama saya Amy Cabana. Cabana. Dulu aku kerja masak. Aku ambil kos masak dekat Malaysia. Aku pergi belajar masak. Lepas tu aku masuk ke Singapura dekat Bukit Timah. Kena makan Al-Azhar, aku masak kat sana. Dah kerja lama aku kumpul duit. Sebab aku ni mindset, bila aku dah ada duit aku nak buka kedai kat Malaysia. Memang kau dah set di sebelah. Sebab aku pandai masak tu, why nak aku buka kedai makan. So aku balik Malaysia, aku cari kedai. Sampai aku masa, aku punya kawan cakap, kau nak buka kedai tak ada masalah, kau boleh masak. Kau ada modal, tapi kau kena ingat, kedai makan modal setiap hari. So barang masak setiap hari kau nak beli. Aku terfikir, dia cakap, kenapa kau tak bawa shop? Terus buka, buka lah. Pasal duit dia. Then kawan cakap, kan nak buka, duit tak ada masalah. Tapi kau nak ada pandai penting, aku pergi belajar. Semata-mata kau buka kedai. So dalam aku belajar tu baru aku faham. Buka kedai ni, orang ada duit senang. Tapi untuk manage tu, macam saya cakap lah, sakit kepala. So
Oh, shock tu tak muat. Biasalah, kita bisnes ni ada masa naik, ada masa jatuh. Betul. Tapi tak jatuh, tak naik-naik, jatuh je. Dia susah. Tu pun jumpa Aizat lah, Aizat DM aku kat Instagram. Masa tu yang paling aku cakap, aku tengah cari kerja lah. Aku pasal tempat time. Aku memang cari perlukan kerja yang tetap. Tuan-tuan temukan aku dengan Aizat lah. Okay, Kim. Macam mana kau suka bubble? Macam mana kau boleh tak minat bubble ini? Istilah minat tu tak pernah wujud sampai akhir tahun lepas. Kau pergi JB, kau pergi gunting satu dekat tempat aku dapat dari rumah kena. Kau cuba, selesai apa aku dapat nasihat yang berapa bagus tadi, dia cakap rambut aku rosak. Pasal aku selalu pergi kena sini. Sekarang pun rumah kalian kan datang aku, dia kan dah rumah rosak. Rosak bukan dalam segi kesihatan rambut. Tapi mental. Dia macam hairline. Semua dapat lah kira. The balance of top and bottom semua lah. Dia cakap lah fit pun kira. Macam time pun datang tu kira macam block lah. 1, 2, 3. Nampak lah kira. Nampak kira lain dia. Tu atas gunting standard. Macam biasa lah. Aku nampak pun macam snake-snake macam lawa lah. So bila dia letak air tak pun handsome. Cuci rambut. Bukan jadi tak. Aku nak dengar. Yang handsome. Aku realize that knowledge is really powerful. Whereby kalau aku tak minat pun aku boleh belajar. So therefore aku cuba belajar putih rambut. So I learn from Captain's Barber. Alright. So Captain. Yeah. Captain. Yeah. Captain. Yeah. Captain. Yeah. Captain. Yeah. Captain. Yeah. Captain. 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 Aizat tarik aku masuk Umbre, alhamdulillah. So, the chances are more open. Aizat cari sebab tu memang kita ingat. Tapi banyakkan, banyak dia buat baik kat kita. So, mindset kita mudah ingat lah. Mudah ingat. Walaupun gelap, dalam mindset terang. Tengok sikit dia. Tengok sikit dia gelap. Pakai peti-peti. Peluk-peluk dengan my boss. Peluk dengan my boss face. So, kalau sebut pasal bubble, kau jadi bubble kan mesti tahu semua, betul? Betul. Tapi mesti setiap bubble dia ada specialist dia. Macam kau nak jawabkan dia boleh? Boleh. Ha. Dia boleh kasi kau cut. King of Rock. Aku dah pasal, aku punya client dulu tak pernah buat crop tau. Macam dia buat crop sebab apa? Aku tanya, bro, buat macam biasa lah, biasa. Bro, buat, bro, I want crop. Alamak, dia cakap biasa. Kau tak boleh. Fert dengan ni pernah kerja satu hari sesama. Bulan sebelah. Dua-dua punya appointment satu hari full semua kerok kat. Kira kau punya specialist, kau kerok kat lah. I love to do zero fit lah. Macam untuk aku zero fit is more focusing on detail. I love detailing work lah. Because if you see my things that I do, I love to do in detail. Takeaway for you guys who want to learn, for barbers who want to learn about tattoo, about pay and everything, I think it's just practice lah. Practice makes perfect. Yeah. Ada tiga. Minat pertama, masa, discipline. Bila kau ada minat, kau boleh buat apa saja. Tapi kalau kau tak ada masa, kau tak boleh buat minat kau. Tapi kalau kau tak ada discipline, dua-dua tak ada. For being a barber, it's not as easy and it's not as hard also. So it just takes to be practice lah. So what we would like to ask from you guys is, we will have this kind of talk always. Kita akan ada di segment dekat kita punya Instagram. But we want to hear from you guys now. With this kind of barbershop, you will feel way different experience with a normal barbershop lah. We will treat you on a family kind of way that we will treat our clients. So we welcome everyone, we welcome every race, we welcome every gender. Especially wherever you guys are, you guys can just come. We will try our best to give what you want and to provide you with good service, basically. That is it for after hours. Yes. So after hours. So, okay. Steam aku ya. Okay, bye. Okay, bye guys. See you in 2 years.